Di mana hati kita sebenarnya ibu ayah ketika kita nakkan anak-anak kita berjaya? Sebab tu sahabat-sahabat dirahmati Allah, bila kita pandang anak-anak kita, kita pandang diri kita ketika kita nak anak kita berjaya. Adakah kita sudah menjadi anak yang berjaya kepada ibu dan ayah kita? Saat kita nak memandaikan anak-anak kita, di mana kita dengan ibu ayah kita, walaupun mereka telah tiada, kita beritahu dengan diri kita, punca kejayaan kita ni sebenarnya adalah redha ibu dan ayah. Masih ada doa ibu dan ayah untuk kita. Tapi di kalangan kita berapa ramai yang menafikan, tak, mak ayah aku orang hebat, orang profesional, tapi akhirnya semua nafsi-nafsi. Tak ada kebersamaan dalam keluarga, tak ada roh dan kasih sayang, tak ada kejayaan yang sebenar. Jom kita balik muhasabah diri kita sendiri. Apa yang kita cari dalam kejayaan yang sebenar? Anak-anak yang sekarang masih tidur, kita biarkan. Adakah ini kejayaan sebenarnya? Gagal saya ustazah tak bantu anak saya bangkit solat subuh. Gagal saya ustazah tak jadikan pagi anak saya berkat. Tapi sebenarnya apa yang selama ini kita didik pada mereka? Apa yang kita percontohkan, pertunjukkan kepada mereka yang sehingga menjadi asbab ditiru oleh mereka? Kenapa di sana ada rumah tangga, keluarga yang anaknya tak boleh tidur pagi pun kerana ibu dan ayahnya tak pernah mempercontohkan tidur di pagi hari? Saya minta maaf sahabat-sahabat sebab kita bercerita tentang perkara yang besar, tapi hal-hal yang kecil ni kita tak ambil pandang pun. Bagaimana kalau kita rasa anak kita nak berjaya di akhirat, tetapi akhirnya di dunia ini kita telah menunjukkan contoh yang tidak baik kepada mereka. Jadi tugas ibu ayah adalah mengajak anak-anak memahami, sahabat-sahabat dirahmati Allah, memahami bahawa tugas kita adalah usaha, hasilnya biar Allah yang uruskan. Tugas kita adalah usaha. Nampak anak tak nak berusaha, kita kena tegur, kita kena bagi tahu. Macam ni ke orang berusaha yang lebihkan tidur, sedangkan para sahabat Nabi diajar untuk sikitkan tidur. Jadi bermula dengan kita ibu ayah, Sabtu Ahad kita tidur, kita tak tunjukkan pun kebaikan. Ziarah ibu dan ayah kita itu baik, kan kita percontohkan yang baik, anak-anak kita akan meniru yang baik. Bagi tahu tentang apa yang Allah suka kepada anak-anak. Allah dulu, kemudian Rasul, kemudian ibu dan ayah kamu. Cukup dengan redha ibu dan ayah, kamu akan mendapat redanya Allah. Jadi macam mana sahabat-sahabat dirahmati Allah, kamu belajar hingga mencapai kejayaan? Bila mana kamu mengkesampingkan ibu dan ayah, walaupun kamu nampak berjaya, tapi di sisi Allah kamu tetap gagal. Di sisi manusia orang angkat julang puji kamu, tapi di sisi Allah kamu tetap gagal kerana kamu tidak dapat redha ibu dan ayah. Mak saya cakap kat mulut redha ustazah, tapi mak ayah kita pernah kecewa, pernah berdarah hatinya, sampai sekarang masih berparut. Sahabat-sahabat, ingat anak-anak bahawa melahirkan kamu saat terpercik darah ibu dan ayah, ayah tu berkeluar keringat ketika membesarkan, memberi nafkah kepada kita. Itu sebenarnya boleh terhapus dengan melihat senyuman si mungil ketika mula-mula lahir dulu Farah. Tetapi bila dewasanya bongkak sikit, besar diri sikit di hadapan ibu dan ayah, itulah kesakitan yang sangat dahsyat yang tak boleh dirawat. Abang, sakit saya saat melahirkan dulu tak sesakit anak saya tengking saya. Anak saya belagak bila dah bergaji besar depan saya. Ini kebanyakan ibu-ibu sebut. Jadi terkadang kita bikin mereka menangis bukan kerana gembira pada kejayaan kita, tapi mereka musnah jiwanya kerana kita menunjukkan dengan kejayaan kita, kita mula biadab kepada mereka. Ibu ayah kita mungkin tidak berpendidikan, berpelajaran. Dengan pelajaran yang kita ada, jangan sampai kita mengecewakan ibu dan ayah kita. Wallahu a'lam. Allahu akbar.